Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Segala puji dan syukur bagi Allah, Tuhan sekalian alam, pemilik, penguasa, pentadbir, pencipta, penjaga, yang mengawasi kita. Selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah, pada malam ni kita kembali bertemu, dan insya-Allah kita akan sambung bicara kita tentang azab api neraka. Di antara perkara yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran ialah Allah gambarkan kepada kita bentuk azab. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga sebut dalam hadis akan jenis-jenis azab yang akan berlaku dan menimpa orang-orang yang berada di dalam api neraka. Kita dah sebut beberapa bentuk dan gambarannya yang kita ulang secara ringkas pada poinnya. Yang pertama, neraka ni banyak tingkat. Yang paling bawah adalah yang paling berat azabnya, yang paling atas adalah yang paling ringan. Yang paling ringan tu pun letak bara api di kaki menggelegok otaknya. Yang kedua, api neraka membakar sehingga hangusnya kulit, lalu diganti dengan kulit yang baru untuk dirasakan azabnya api neraka. Yang ketiga, leburnya isi perut, di mana apabila dituangkan air yang mendidih dari atas kepala mereka masuk ke dalam tubuh sehingga menghancur luluhkan isi perut mereka. Yang keempat, api neraka membakar wajah sehingga mereka ini dicampakkan dalam keadaan tersungkur wajah mereka, dan api neraka membakar wajah mereka sehingga mereka tidak boleh menepis dan menghalang api itu dari membakar wajah mereka. Yang kelima, ditarik dan diseret, dihumban ke dalam neraka dalam keadaan diseret. Tu pun wajah mereka tersembam ke bawah. Sehingga yang ketujuh, muka orang kafir akan hitam legam. Yang ke-8, api neraka mengepung orang-orang yang kafir, yakni mengelilingi mereka dari atas, bawah, kiri, kanan, sehingga mereka tidak dapat keluar daripadanya. Yang ke-9, api neraka menembus sampai ke dalam hati, masaknya sampai ke hati. Dan yang seterusnya, ada juga azab yang usus mereka terburai. Yang tadi hancur, yang ini terburai. Kemudian dia pegang ususnya dan mengelilingi, lari dalam neraka seperti himar yang berlari mengelilingi batu penggiling. Kemudian dalam gambaran yang seterusnya, mereka itu dirantai, dibelenggu dan diikat dalam api neraka dengan rantai yang panjangnya 70 hasta. Thumma fi silsilatin zar'uha sab'una dhira'an faslukuh. Mereka dilantai, dililit dengan rantai yang panjangnya 70 hasta. Kemudian
mereka dikumpulkan bersama dengan patung-patung dan sembahan-sembahan yang mereka sembah selain dari Allah Azza wa Jalla. Baik, itu yang kita dah baca sebelum ni. Malam ni kita nak sambung lagi gambaran Al-Quran dan hadis mengenai azab api neraka. Iaitulah penyesalan, kesedihan dan teriakan penghuni neraka. Orang-orang kafir apabila dimasukkan ke dalam api neraka, mereka akan merasakan penyesalan yang sangat-sangat, tetapi tidak berguna lagi penyesalan itu buat mereka. Dan inilah yang Allah Subhanahu wa taala nyatakan dalam surah Yunus ayat yang ke-54. Surah Yunus ayat yang ke-54. Surah yang ke-10 ayat 54. Kata Allah Subhanahu wa taala, wa asarrun nadamata lamma ra'awul azab. Wa asarrun nadamata lamma ra'awul azab. Dan mereka menyembunyikan penyesalan ketika mereka menyaksikan azab. Wa qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Dan telah diberikan keputusan di antara mereka dengan adil, sedang mereka tidak dianiaya. Jadi menyesal masuk neraka ni penyesalan yang sangat-sangat. Tapi nak kembali semula ke dunia tak boleh dah. Sebab tu kita mesti menghargai masa yang masih ada. Para salaf sebut harta kita yang paling utama adalah masa. Masa. Tak ada harta tak apa lagi. Tapi kalau tidak diberikan masa, dia sanggup nak bayar bukan juta lagi lah, seluruh dunia dan isinya untuk dia kembali kepada Allah sesaat, untuk dia kembali ke dunia beriman kepada Allah. Tapi Allah Ta'ala tak izinkan mereka. Dia mengimpikan kalau ada masa sekejap untuk dia infakkan segala harta dia. Tapi Allah Ta'ala tak izinkan. Masa tu dia menyesal sungguh-sungguh, tapi tidak berguna lagi penyesalan mereka. Malah ketika buku catatan amalan diperlihatkan kepada orang kafir dan dia melihat kekufuran dan kemusyrikan yang menjadi sebab terhumbannya dia ke dalam neraka, maka dia meratap dengan teriakan celaka, binasa dan seumpama dengannya, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Insyiqaq. Surah Al-Insyiqaq ayat 10 hingga 12. Surah Al-Insyiqaq ayat 10 sehingga 12. Surah 84 ayat 10 sehingga 12. Kata Allah, wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Adapun orang yang diberikan kitabnya dari belakang, maka mereka akan berteriak, celakalah aku. Dia kata apa? Celakalah aku. Dan dia akan masuk ke dalam neraka yang menyala-nyala. Ratapan mereka dengan kata celakalah aku, celakalah aku akan berulang-ulang ketika mereka dicampakkan ke dalam api neraka dan merasakan panasnya api neraka. Dan Allah Ta'ala gambarkan lagi dalam surah Al-Furqan ayat 13 hingga 14. Surah Al-Furqan ayat 13
dan 14. Surah Furqan, surah yang ke-25, ayat 13 hingga 14. Kata Allah, wa idza ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan katsira. Maksud dia, dan apabila mereka dilemparkan ke tempat yang sempit di dalam neraka dengan dibelenggu. Allah Ta'ala kata apa? Apabila mereka dilemparkan. Lempar ke mana? Lempar ke dalam neraka. Dalam neraka tu pula tempat yang sempit, makanan dayiqan, dilemparkan dalam tempat yang sempit, muqarranin, dalam keadaan mereka dibelenggu. Kita dah sebut belenggu mereka, ada rantai, ada belenggu, ada kaki diikat, tangan diikat, dililit lagi, kemudian dibalik-balik dalam neraka. Allahu Akbar. Kita pun tak tahulah lagu mana hakikat yang sebenar, realiti, tapi dahsyatlah tuan-tuan. Bila dalam keadaan begitu, da'aw hunalika thubura, mereka di sana mengharapkan kebinasaan. Akan dikatakan kepada mereka, jangan kamu mengharapkan satu kebinasaan, melainkan harapkanlah kebinasaan yang banyak. Makna mengharapkan kebinasaan ni, dia duk kata celakalah aku, matilah aku, dan dia mengharapkan kalau dia mati. Tapi pada saat itu dia tidak akan mati dah. Dia suruh kalau boleh habislah, minta dengan malaikat tolonglah. Tapi di saat itu tidak ada yang boleh membantu mereka. Allah pun tak akan berkata-kata dengan mereka. Wal'iyadzu billah, kita minta perlindungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sana suara teriakan mereka semakin tinggi, gusaran mereka semakin kuat, dan mereka minta kepada Allah dengan penuh harap untuk dikeluarkan daripada neraka. Dia kata celakalah aku, binasalah aku. Allah Ta'ala kata jangan minta sekali, berkali-kali kamu minta celaka, kali-kali kamu minta binasa. Lalu dia minta dengan Allah, ya Allah keluarkanlah aku daripada neraka. Dia minta merayu kepada Allah. Dahsyatnya tuan-tuan. Allah Ta'ala sebut dalam surah Fatir ayat yang ke-37. Surah Fatir, surah yang ke-35 ayat 37. Kata Allah, وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. Mereka berteriak di dalam neraka. Mereka berteriak di dalam neraka. Okey. Mereka berteriak di dalam neraka, lalu mereka minta dengan Allah, ya Tuhan kami, keluarkanlah kami daripada neraka. Nescaya kami akan kerjakan amal saleh berlainan dengan apa yang telah kami kerjakan. Janji, ya Allah, kalau kamu keluarkan kami daripada api neraka, kami akan buat amal saleh yang mana berbeza dengan perbuatan kami sebelum ni. Kalau dulu kafir, lepas keluar daripada neraka kami nak beriman. Kalau dulu tak nak buat amal, lepas keluar daripada neraka kami nak buat amal. Wa hum yastarikhuna fiha, dia minta dalam keadaan berteriak, Rabbana akhrijna na'mal salihan, ya Allah keluarkanlah kami, kami nak buat amal saleh.
ghairal ladzi kunna na'mal, bukan amalan yang dulu kami buat. Tuan-tuan tahu apa jawapan Allah? Apa jawapan Allah bila mereka kata begitu kepada Allah? Allah Ta'ala kata apa? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Allah Ta'ala kata, bukankah kami telah memberikan umur yang banyak kepada kamu? Kamu minta satu saat, sekejap minta nak keluar daripada neraka. Allah Ta'ala kata, kami bagi umur kepada kamu yang panjang. Bukan setahun, bukan 2 tahun. Ada yang Allah bagi 20 tahun, ada yang Allah bagi 30 tahun, ada yang Allah bagi 50 tahun, ada yang Allah bagi 70 tahun, ada yang Allah bagi sampai 90, 100 tahun. Apa masa ni tak cukup untuk kamu beribadat dulu? Dia minta satu saat, dia minta sekejap dengan Allah. Allah kata, kami dulu dah bagi dah masa kepada kamu. Kita lah tu. Umur kita berapa lah ni? Ada orang umur 30 tahun, ada orang 40 tahun, ada orang 50 tahun, ada orang 60 tahun. Akan ditanya di hari akhirat, ke mana dia habiskan umurnya. Kalau di saat orang yang tidak beriman kepada Allah dicampakkan ke dalam neraka, dia minta nak keluar, sekejap pun tak apa dah untuk dia beramal dengan amal salih. Lalu Allah Ta'ala kata, awalam nu'ammirkum, tidakkah kami bagi umur kepada kamu, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, yang cukup untuk kamu berfikir. Bagi siapa yang nak berfikir. Waja'akumun nadhir, bahkan telah sampai kepada kamu peringatan. Sampai kepada kamu peringatan. Datang Rasul bagi amaran, turun Quran kepada kamu bagi peringatan. Kamu baca je Quran. Orang lain ni orang kafir bukan tak boleh baca Quran, boleh baca je. Jumpa dengan orang Islam sendiri ada je tak baca Quran. Nak apa lagi? Allah dah bagi hujah yang banyak kepada kita. Yang hujah Allah ke atas kita ni banyak. Kalau kamu kata masa tak sempat, umur kamu puluh tahun kami bagi. Kalau kamu kata tak dapat hidayah dan petunjuk, kami hantar Rasul kepada kamu. Kalau kamu kata tak tahu macam mana nak cara nak mencari Tuhan, Allah turunkan Al-Quran kepada kamu. Kalau kamu kata kamu tak jumpa Rasul, Allah jaga Al-Quran untuk kamu. Kalau kata kamu tak faham lagi Quran, Allah hantar pula para ulama yang menjadi pewaris Nabi untuk ajarkan Quran kepada kamu. Allah hadirkan para da'i pendakwah. Allah wujudkan para ulama. Allah mudahkan urusan kitab kepada kita. Kitab-kitab dicetak, sebaran WhatsApp dihantar. Berapa banyak dah peringatan yang hadir dalam hidup kita. Tapi kita lalukan dia begitu saja. Tak apalah, nanti aku bacalah kemudian. Quran punya banyak dekat rak masjid, tapi tak ada orang pun nak ambil, nak baca Quran. Dekat rumah kita sampai berdebu Quran. Tunggu mati baru orang mari buka tanya, ajak orang mari tolong baca Quran untuk kita. Kita waktu hidup tak baca Quran. Allah Ta'ala kata, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Bukankah aku dah bagi kepada kamu umur yang cukup untuk berfikir siapa yang nak berfikir, dan telah datang kepada kamu pemberi peringatan ataupun amaran.
Itu amaran pada sudut hujjah. Amaran umur. Allah bagi dah umur yang cukup, dan Allah bagi amaran kepada kita, tanda-tanda umur kamu nak berakhir. Kalau wartawan kita tanya, apa tanda dia nak berakhir? Ada benda pelik ke berlaku? Tanya lalu wartawan benda pelik nak berlaku kalau ada kematian. Kita duk tanya benda pelik. Benda yang Allah bagi tanda kepada kita, kita tak tanya ke? Apa tanda yang Allah bagi kepada kita? Ni, rambut makin putih. Rambut makin putih. Mula-mula seorang keluar, kemudian 2 orang, kemudian 3 orang, kemudian banyak, kemudian lagi banyak. Saya ni kalau buka kopiah ni banyak dah putihnya. Orang kata muda lagi, muda lah, perasan muda. Allah bagi peringatan. Habis itu apa hujah kita di hadapan Allah? Hujah alhamdulillah. Ada orang Allah tak bagi putih, tapi Allah bagi kulitnya makin kendur, tulang 4 keratnya makin renta, penglihatannya makin pudar, nafasnya makin tercungap, darahnya tekanan makin tinggi, gula dalam darah mungkin makin pekat, dah kena kecil manis, darah tinggi, sakit jantung. Peringatan Allah nak bagi alam kepada kita bahawa satu masa nanti kamu akan dijemput oleh Allah. Lalu Allah Ta'ala kata, fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Rasailah azab neraka, maka bagi orang-orang yang zalim pada hari ini tidak ada penolongnya. Maka pada saat itu mereka mengakui kekufuran mereka, kedunguan akal mereka, menyesal. Menyesal. Sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Mulk. Tuan, benda ni dalam Quran Allah Ta'ala sebut. Saya ni bukan bagi gambaran daripada akal pemikiran kita dah. Saya baca Al-Quran yang Allah Ta'ala wahyukan untuk kita tadabbur, perhatikan maknanya. Apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mulk, surah yang ke-67, ayat yang ke-10 dan 11. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. Dan mereka berkata, kalau tuan-tuan buka surah Al-Mulk ni, ada cerita daripada awal ni, idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya takadu tamayyazu minal ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir. Cerita awal lagi Allah Ta'ala bila campurkan mereka ke dalam neraka, mereka dengar teriakan macam-macam. Hampir-hampir neraka tu pecah kerana kemurkaan, marahnya neraka kepada penghuni dia, sehingga akhirnya lepas daripada mereka kata apa ni, dikatakan kepada mereka, alam ya'tikum nadhir, kenapa kamu dibakar dalam neraka? Tak ada orang ke bagi peringatan kepada kamu? Dia kata, qalu bala qad ja'ana nadhir. Betul, ada dah yang bagi peringatan hari itu, cuma kami je tak dengar. Fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min syai'. Dan kami kata tak ada apa, Tuhan tak turun. Ni bukan kalam Tuhan. Tuhan tak ada pun bagi peringatan. Dia tak percaya Rasul tu utusan Allah, dia tak percaya Quran tu wahyu Allah. Ada orang macam tu. Yang kita heran, yang orang yang dah lahir Islam zaman sekarang ni, yang lahir Islam menolak Al-Quran, jadi liberal, jadi liberal,
Berasa diri pandai, dia belum ngaji overseas, ngaji universiti, mula berfikir tentang logik, sains dan berlaku semua ni ada penjelasan sains. Jadi akhirnya apa? Semua berlaku ni ada penjelasan dari sudut sains. Jadi Tuhan tu tak wujud pun. La haula wala quwwata illa billah. Dia lupa baca sains yang bukan S-A-I-N-S, sains, tapi sains dalam bahasa Inggeris S-I-G-N-S, tanda-tanda kekuasaan Tuhan. Tuan-tuan, kita bagi contoh mudahnya. Kalau kita sesat di lautan, terdampar di satu pulau, tengok-tengok ada satu unggun api dekat pulau, apa yang mula-mula akan terlintas di fikiran kita? Pulau ni ada penghuni. Pasal apa? Siapa yang hidupkan unggun api? Tuan-tuan masuk dalam hutan, tengok-tengok ada kemah, kemudian ada unggun api. Tak usah kata kemah unggun api. Tuan-tuan duduk atas bukit, tengok bukit ke sana, ada satu api asap naik. Apa dalam kepala kita kata? Ada orang dekat sana sedang bakar. Betul tak? Manusia, dia boleh berfikir tentang tanda tu, kecil je, unggun api, ada orang bakar dia. Tapi matahari yang terbit setiap hari, bintang yang duduk di langit tidak jatuh, air hujan yang menimpa dia setiap masa, bumi yang dihamparkan, gunung yang dipasak, pohon yang tumbuh, tiba-tiba dia tak nampak Tuhan yang menciptakannya. Ajaib. Unggun api kamu tahu siapa yang buat. Tiba-tiba matahari yang begitu besar nyalaan dia, kamu tak nampak Tuhan dia. Sekurang-kurangnya kita kata Tuhan tu ada. Ni Tuhan pun tak ada, dia kata. Habis tu mau jadi macam mana? Kamu sendiri yang buat diri kamu. Tak juga. Ajaib. Saya bimbang seorang sahabat kita, Brother Firdaus Wong. Brother Firdaus Wong ni, dia ada satu pusat dakwah dia, Multiracial Riveted Muslim. Dia berdakwah kepada orang non-Muslim banyak ni. Dan orang etis, orang liberal duk berdebat dengan dia. Dia kata apa? Dia bimbang 20 tahun lagi orang yang lawan dia sekarang ni, yang lawan dia orang bangsa bukan Islam lah asal. Kalau bahasa kita kat bahasa Melayu lah mudah, bangsa Melayu. Hak lawan dia mungkin etis daripada orang Cina, etis daripada India. Tapi dia kata apa? Mula ada bibit-bibit yang lawan dia sekarang orang etis dari kalangan orang Melayu. 20 tahun lagi jangan pelik kalau yang bawa idea liberal menentang agama Islam di tanah air kita adalah orang yang asalnya orang Islam. Tak percaya kepada kewujudan Tuhan, tak beriman dengan Al-Quran. Allah Ta'ala kata macam mana orang ni bila dalam neraka? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna. Dia pun jawab, betul dah ada dah orang yang bagi peringatan, tapi kami dustakan dia. Fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai'. Dia kata tak ada pun, tu bukan, Tuhan tak turunkan apa-apa. In antum illa fi dhalalin kabir. Kamu ni yang berada dalam kesesatan. Dia kata kita pula sesat. Teroris, ekstremis, Islam ni tak ada apa pada dia. Lalu Allah Ta'ala kata, bila dia dah masuk dalam neraka tu, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'id. Dan mereka kata, kalaulah kami dengar dulu, kalaulah kami berfikir dulu, nescaya hari ini kami tak akan duduk dalam azab api neraka. Menyesallah.
fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Mereka pun mengaku dosa mereka dan celakalah bagi orang-orang yang menjadi penghuni neraka. Allahu Akbar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, surah Ghafir ayat 11. Allah Ta'ala sebut dalam Quran banyak, bukan satu tempat, bukan dua tempat, banyak tempat tuan-tuan. Surah Ghafir ayat yang ke 11, surah 40 ayat 11. Apa kata Allah? Qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Mereka kata apa? Wahai Tuhan kami, Engkau telah matikan kami 2 kali, Engkau telah hidupkan kami 2 kali. Bila mati 2 kali? Bila hidup 2 kali? Mati pertama daripada tak ada, kemudian ada, kemudian mati, kemudian dihidupkan kembali. Jadi ada 2 kali mati, 2 kali hidup. Dulu kita tak ada, kemudian kita ada. Sekali mati, sekali hidup. Kemudian kita mati, kemudian dihidupkan kembali. Jadi mereka kata, ya Allah, Engkau matikan kami 2 kali, Engkau hidupkan kami 2 kali. Fa'tarafna bidhunubina, kami akui dosa kami. Cuma dia kata, fahal ila khurujin min sabil, boleh tak kami nak keluar daripada neraka? Nyesal, minta dengan Allah Azza wa Jalla nak keluar daripada neraka. Tuan-tuan, agak kalau macam ni punya permintaan, apa jawapan Allah? Jawapan dia lu tunggu lepas azan.
Baik. Di saat mereka minta dengan Allah untuk keluar daripada api neraka, apa kata Allah? Tuan-tuan buka surah Al-Mu'minun, surah yang ke-23, ayat 106 hingga 108. Buka surah ni, baca Quran. Yang saya sebut daripada awal sampai saat ni semuanya gambaran yang Allah sendiri bagi tahu. Alangkah ruginya kita kalau Allah bagi tahu tapi kita tak dengar. Kata Allah, qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin rabbana akhrijna minha fa in 'udna fa inna zalimun qala ikhsa'u fiha wa la tukallimun. Mereka kata, wahai Tuhan kami telah dikuasai oleh kejahatan kami. Minta maaflah ya Allah, dulu kami dikuasai oleh kejahatan kami, dan kami dulu orang sesat. Ya Tuhan kami, keluarkanlah kami daripada neraka ni. Sekiranya kami kufur juga, maka sesungguhnya kami orang yang zalim. Dia kata, kalau kami kufur, kami orang zalim. Allah Ta'ala kata apa? Qala khsa'u fiha wa la tukallimun. Tinggallah kamu dalam keadaan hina dalam neraka, dan jangan kamu berbicara dengan aku. Allah kata jangan cakap, aku tak dengar, kamu hina. Duduklah kamu dalam neraka dalam keadaan hina, dan jangan kamu bercakap dengan aku. Allah tak akan berkata-kata dengan mereka. Allah tak layan pun tuan-tuan. Allahu Akbar. Okay. Doa harapan mereka tidak diterima lagi. Doa dan harapan mereka tidak diterima lagi. Tuan-tuan baca dalam surah As-Sajadah. Hari Jumaat orang baca surah Sajadah ayat 12 hingga 14. Surah Sajadah, surah 32 ayat 14, 12 hingga 14. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kalaulah kamu tengok orang-orang jahat itu di saat mereka tunduk kepala depan Tuhan, tunduk depan Tuhan, dia kata apa? Rabbana absarna, ya Allah kami nampak dah, wa sami'na, kami dengar dah, farji'na, kembalikanlah kami, farji'na na'mal salihan, farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kembalikanlah kami nak buat amal soleh dah, kami dah yakin dah. Tapi masalahnya tak boleh dah, kita ni atas dunia ni lah ujiannya. Bila dah nampak tu tak ada lah ujian tu. Lalu Allah Ta'ala kata, walau syi'na la'atayna kulla nafsin hudaha. Kalau Allah nak, Allah boleh je semua orang dapat hidayah, tak ada masalah. Tuan-tuan, ada masalah tak kalau Allah nak bagi semua manusia ni beriman kepada Allah? Ada masalah? Tak ada masalah bagi Allah. Dan Allah dah cipta dah satu makhluk yang tak ada seorang pun daripada makhluk tu kufur kepada Allah. Malaikat. Malaikat tak ada seorang pun malaikat kufur kepada Allah. Tuan-tuan, yang ada kufur dengan Islam ni dua makhluk je, jin dan manusia. Yang ni Allah uji mereka. Gunung tak sanggup diuji, langit tak sanggup diuji, bumi tak sanggup diuji, manusia sanggup diuji. Itu perjanjian kita dengan Allah Azza wa Jalla di alam roh dulu. Kita sanggup diuji oleh Allah. Allah Ta'ala sebut dalam Quran,
Inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Kami tawarkan amanah ni. Ujian ni Allah Ta'ala tawar. Tawar kepada siapa? Kepada langit, kepada bumi, kepada gunung. Fa abaina an yahmilnaha. Mereka tak nak. Wa ashfaqna minha. Mereka rasa urat, takut. Wa hamalaha al-insan. Manusia kata sanggup. Kita, Allah tak ada masalah kalau dia nak buat semua beriman. Tapi Allah telah tawarkan kepada makhluk dia, siapa nak diuji keimanannya. Kalau kamu berjaya dalam ujian ni, kamu akan jadi the ultimate creation, ciptaan Allah yang paling agung. Kalau kamu berjaya ni, langit tak nak, bumi tak nak, manusia nak. Pasal manusia sangka dia rasa dia mampu untuk diuji, dan dia nak dapat darjat yang tertinggi. Akhirnya Allah uji. Apa? Jadi ada manusia yang berjaya, ada manusia yang tak berjaya. Ada manusia yang masuk syurga, ada manusia yang masuk neraka. Itu sudah menjadi ketentuan Allah. Allah Ta'ala kata dalam surah Sajadah ni, walau syi'na la'atayna kulla nafsin hudaha. Kalau kami nak bagi, kami boleh bagi hidayah pada semua manusia. Tak ada masalah bagi Allah. Walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Tapi telah tetap daripada perkataan kami akan penuhkan neraka dengan jin dan manusia. Sebut dalam Quran. Kita je buta, tak baca Quran, tak faham Quran. Tuan-tuan, saya minta sangat-sangat, bacalah Quran. Buka baca tafsir tak apa, baca terjemahan. Tu step yang pertama. Kalau boleh, hadiri majlis tafsir, kelas-kelas tafsir Quran. Ada sekarang ni online pun ada, lepas subuh pun ada. Saya pun ada. Kalau tuan-tuan nak ikut page Ustaz Ahmad Hashimi, setiap pagi sekitar pukul 7 kita baca Quran setengah muka surat, kita terjemahkan Al-Quran. Ustaz lain pun banyak buat pas subuh, pas maghrib, pas isyak. Kuliah ni mudah sangat zaman ni. Tinggal lagi kita nak ke kita tak nak. Wahyu Allah ni depan kita. Quran turun daripada 7 lapis langit melalui perantaraan Jibril kepada Nabi Muhammad untuk disampaikan kepada umat, sampai kat kita. Tinggal jerak kita tak baca. Realiti ke fantasi yang saya sebut ni? Realiti. Ini bukan assume. Saya bukan assume. Ini realiti yang kita semua tahu. Betapa banyaknya waktu yang kita ada, peluang yang kita ada, ilmu yang disampaikan, tapi kita tidak endahkan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampai-sampai mereka minta, kata wahai malaikat, biar kata ke Tuhan, bunuhlah kami, matikanlah kami, kami dah tak sanggup. Tapi apakan daya, Allah dah bagi ketetapan, dia tak akan mati buat selama-lamanya. Kita kalau mati, alhamdulillah. Sakit ni, penghujung dia mati, alhamdulillah. Pasal apa? Bila mati dah tak rasa dah. Tapi kalau sakit tak mati, tuan-tuan, bayang macam mana? Allahu Akbar, azab. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa kita. Semoga Allah Azza wa Jalla memberi taufik dan hidayah kepada kita. Semoga Allah menjadikan kita orang yang dekat dengan Al-Quran, faham Al-Quran, baca Quran, dan lebih utama lagi kita beriman kepada Allah dan kita mempersiapkan amal untuk kembali bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dapat saya sampaikan pada malam ini. Berakhirlah kita tentang gambaran api neraka, walaupun ada beberapa muka surat dan ayat banyak lagi, tapi saya kira cukuplah untuk kita jadikan sebagai panduan kita.
Kita akan masuk nanti pada pertemuan yang akan datang pada bab yang ke-10, muka surat 167, cara menjaga diri daripada api neraka. Macam mana nak buat untuk kita selamat dari azab api neraka? Untuk itu kita tangguhkan dulu kuliah kita. Kita bertemu pada pertemuan yang akan datang. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.